Bye bye. Abang Otai masih berbisa. Assalamualaikum guys. Hari ini kita ride. Nah, cakap apa pun aku tak tahu. Tapi tak apa, aku akan cuba buat yang terbaik untuk korang. Destinasi hari ini aku pun tak ingat lah mana. Tapi yang sekarang ni nak pergi ambil ahli baru. Ahli baru geng. Kalau korang tengok kat sini, ni lah tuan dia. So kita akan pergi ke Macang, ambil dia dulu. Dan tunggu lagi seorang lagi yang lambat sikit. Dia on the way juga datang. Lepas semua orang dah sampai, baru kita gerak. Okay, apa-apa pun kita layan lagu. Baca saja. Ada lori kat depan. Safety first. Tak mana yang terlepas. Kameraman kena duduk belakang. Kameraman kena duduk belakang. Let's go
guys. Okey. Sekarang kita bertolak ke Istana Sangkut. Istana Sangkut ke? Tak ingat lah. Apa? Kalau korang nak tahu, tunggu sampai ke destinasi. Yeah. Suasana pagi cantik guys. Ni belum matahari keluar lagi ni. Oh, kalau matahari keluar nampak gaya aku dah nak kena beli topi baru lah. Aduh, dah habis dongak dah aku ni. Topi ni dia apa ni, jatuh ke depan. So bila topi ni jatuh ke depan, kepala aku ni nak kena dongak. Dapat lah. Ada rezeki aku beli topi baru. Laju lah dua orang perempuan dekat depan tu. Gegels. Gegels. Kakak aku pula laju lah. Ish. Kakak aku kat depan tu laju. Aku ke tengah sangat, aku belakang.
Tak tahu jalan guys, terpaksa tanya orang. Aduh, aku just follow je orang ni, tapi tak apa. Kita makan dulu guys. Ini kawasan Istana Sangkut guys. Silakan. Cameraman kena duduk di belakang. Okay guys, kita balik.